bagi tips macam mana nak ingat kejadian 4 musim. Okay, first you all kena ingat tarikh. Okay, bermula pada Mac. 3 bulan lepas Mac, Jun. 3 bulan lepas Jun, September. 3 bulan lepas September, Disember. Tu bulan. Kalau tarikh tu senang je. Korang ingat je 1132. Dia tu 21 Mac, 21 Jun, lepas tu 23 September, 22 Disember. Okey, seterusnya macam mana nak ingat musim ni? Senang je. Kalau cikgu bagi korang bunga, ladies confirm letak bunga tu atas kepala kan. So di atas tu musim bunga. Okey, di bawah pula daun luruh jatuh ke mana guys? Mesti jatuh ke bawah kan. So di bawah tu adalah musim luruh. Di sebelah kiri adalah neraka. Neraka panas guys. Okey, di sebelah kanan. Kanan mesti syurga kan, sejuk. Macam itulah cara nak mengingat kejadian 4 musim, insya-Allah guys.